Bincang pula mengenai haid, nifas dan istihadah. Ini mungkin ini yang terlibat dengan orang perempuan ni. Orang laki-laki nak belajar ke tak? Nak belajar? Ada satu masjid cerita dulu. Saya tanya dia, ni bab perempuan ni nak belajar dah. Orang laki-laki kata, tak payahlah ustaz, kita lompat aje. Ni bagi orang wanita belajar. Aik kata senang awak. Dia bila isteri dia haid, macam mana dia nak buat? Apa hukum dia kena tahu? Anak perempuan dia haid, macam mana nak buat? Bapa kena tahu. Jangan kata ini kerja wanita bukan kerja aku lah. Semua tu di bawah tanggungan suami, tanggungan bapa kena tahu. Satu lagi yang lebih pada tu yang menyebabkan mereka cepat nak belajar ni, bila dia kelahi dengan perempuan, dengan isteri dia, nak tidur dekat, tak boleh solat lah. Pasal kena tidur jauh-jauh kan. Jadi kalau tak belajar bahid, macam mana kita nak tahu? Haid ni paling lama dia boleh, dia punya maksimal dia berapa hari? 15 hari. Jadi dia kira tak dalam kalendar je lah, 15 hari. Lepas 15 hari duduk dekat bahid lagi, tak ada lah. Awak nak tipu aku, aku ngaji juga. Oh, kena cerita ni, angkat tangan semua nak belajar belakang. Kata baru tahu laki-laki ni. Dia cerita cerita dia je. Baik. Hadis yang ke-37, An Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadza amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Daripada Aisyah, cerita dia panjang. Saya boleh cerita sikit-sikitlah daripada tak cerita langsung. Waktu Nabi nak pergi haji, sampai dekat dengan Sarif, dekat dengan Mekah, tiba-tiba Nabi tengok Aisyah menangis. Nangis. Nabi tanya dia, la'allaki nafisti, boleh jadi awak ni dah mari haid ni. Nabi tahu dia punya tarikh isteri dia, boleh jadi mari haid. Aisyah kata na'am. Dia menangis. Nabi kata, inna hadza amrun katabahu Allahu ala banati Adam. Ya Aisyah, sebenarnya haid ini ialah satu perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala ke atas kaum perempuan. Keturunan anak Adam, manusia ni akan mari haid. Terus dia menangis lah. Mugi Mekah selesaikan, tunggu haid dia selesai baru boleh tawaf. Yang lain-lain semua boleh buat, boleh pergi umrah, boleh pergi apa ni, Arafah, boleh pergi Muzdalifah, boleh pergi Mina. Yang tak bolehnya tawaf sahaja. Jangan menang, la tabki. Itu benda tu jelas. Dalam hadis yang lain diterangkan, hadis tadi dalam Bukhari. Dalam hadis lain diterangkan lagi, An Aisyah radhiyallahu anha qalat, qala sallallahu alaihi wasallam, "Idza aqbalatil haydatu fad'i as-salah." Wa idza adbarat faghtasili wa salli. Rawahul Bukhari. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan kepada seorang perempuan, sabda Nabi kata apa? Apabila kedatangan haid, hendaklah engkau tinggalkan solat. Wajib kena berhenti solat, tak boleh solat. Kalau solat haram, bukan sekadar tak sah, haram lagi. Dan apabila haid itu tamat tempohnya, hendaklah engkau mandi wajib dan sembahyanglah seperti sedia kala. Jadi lepas mandi ni solat macam biasa. Hadis ini dalam Bukhari. Bila sebut tentang haid, apa dia definisi haid? Apa dia takrif? Haid ialah darah yang keluar dari perempuan yang berumur 9 tahun ke atas. Ini dari sudut istiqra. Istiqra, orang Arab ni memang boleh keluar haid, orang perempuan dia umur 9 tahun. Anak orang Melayu ni ada ke 9 tahun keluar haid? Ada? Jaranglah. Tapi ada. Inaknya benda ni boleh berlaku. Itu boleh berlaku. Kerana Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dia kata, aku tengok seorang nenek umur dia 21 tahun. Kita 21 tahun kewe apa, tak ada lagi. Tak? Dia sibuk nak mengaji, tak tahu mana lagi. 21 tahun aku tengok dia jadi nenek. Bila umur 9 tahun mari haid, dia kahwinkan. Umur 10 dapat baby. Umur 9 tahun pula anak dia mari haid, kahwin pula. Umur 10 tahun dah betul lah, umur 21 nenek lah makcik tu. Imam Syafi'i cerita, aku tengok nenek umur 21 tahun. Zaman sekarang ni tak boleh buat. Oh, kahwin budak bawah umur pula, masuk mahkamah kita susah pula.
Jangan cerita. Tapi benda itu boleh berlaku. Dan orang Arab masih lagi berlaku. Tidak jadi masalah. Ada pun cerita Umar Siti Aisyah berapa tahun kahwin dengan Nabi, itu cerita panjang lah. Kalau berapa tahu pun, biarlah. Kita itu kita bincang dalam bab sirah. Jadi definisi haid, darah yang keluar dari seorang perempuan yang berumur 9 tahun ke atas. Bawah pada itu tak kira. Dalam keadaan sehat, pada waktu-waktu yang tertentu. Dia bukan mari keluar sentiasa, ada waktu yang khas. Itu takrif. Sekurang-kurang masa haid ialah sehari satu malam. Bagi kita ni, pekau Syafi'i ni, kena tengok haid yang keluar tu biar cukup satu hari satu malam. Daripada pagi ni sampai besok ada darah, itu haid lah tu. Kalau kurang, bukan. Dia panggil istihadah. Dan darah itu datang seperti biasa terus menerus. Jadi bulan depan mari lagi, bulan berikutnya mari lagi, sampai tamat tempoh dia, monopos, kata orang. Macam mana nak tahu? Sekira-kira diletakkan secebis kapas atau lainnya nasaya, kapas itu akan berlumuran dengan darah. Letak kapas di tempat dia, mahyid, akan ada kesan darah di situ, maka itu haid. Tempoh masa haid yang biasa ialah 6 atau 7 hari. Ini perempuan yang biasa, 6-7 hari. Itu yang normal, yang biasa. Dan yang paling lama sekali ialah 15 hari. Tengok. Dalam fiqh kita, fiqh Syafi'i yang kita belajar ni, sekurang-kurang 1 hari, 1 malam. Paling banyak 15 hari, 15 malam. Tak lebih daripada itu. Lebih lagi, tidak dikira haid. Masa yang biasa, seminggu. 6 hari, 7 hari. Kalau darah itu keluar kurang daripada sehari semalam, atau melebihi daripada 15 hari, maka darah itu bukan lagi darah haid, ia dinamakan darah istihadah. Apa yang istihadah? Mana darah penyakit. Darah bukan darah haid, tapi istihadah macam haid. Darah keluar di tempat yang sama, tapi bukan hukumnya hukum haid. Sukarlah kita nak buat sebenarnya. Kalau kita istiqra, semak balik. Mungkin puan-puan ni saya syurkanlah supaya beli buku tentang haid ini, kena baca. Dan saya sampai hari ini pun masih lagi belajar bab ini. Kalau ada kawan-kawan kita yang mendakwa mereka ni, dia panggil ulama haraki, duk dakwa kepada kita ni, dia kata ulama haid dengan nifas, saya kata saya cabar awak, betul ke awak faham haid dengan nifas? Seorang ulama Al-Imrani, tokoh ulama Syafi'i, dia tulis sebuah kitab tebal ni, tajuk dia Ahkamul Mutahayyirah, hukum perempuan yang kebingungan dalam masalah haid. Sebesar ni kitab. Keluar hari ni besok tak ada, 2-3 hari keluar pula, lusa tak ada. Memang bingung sungguh dalam masalah. Keluar sebuah kitab. Jadi kalau orang kata ulama haid dengan nifas, saya kata saya nak challenge awak, mari awak faham setara mana haid dengan nifas. Nah, jangan cakap boleh, payah dalam isu ni. Bahkan orang perempuan sendiri yang menghadapi masalah pun kadang-kadang dia pun tak faham juga. Minta maaf lah muslimat dah. Oh, ustaz cabar kita, tidak cabar, nak cerita benda ni payah. Perkara haid ni bukan senang kita nak buat. Tapi kita kena pakai kaedah. Kalau nak tengok dari sudut orang peribadi, individu, mungkin akan berbeza. Mungkin ada yang lebih daripada 15 hari, lebih daripada itu. Cuma dalam fiqh ini diambil satu kaedah umum. Fiqh Syafi'i menerima istiqra 15 hari, 15 malam, itu haid. Kalau tidak, sangat sukar untuk kita menyelesaikan masalah. Sesat untuk menyelesaikan masalah. Kerana orang akan celaru haid. Bila mari 16, ada 17 mari pula, macam mana nak buat? Maka kita kata 15, stop. Sekat tu. Mudah nak buat. Kau kelip, mulailah nak buat kira-kira. Baik. Itu tempoh haid. Kita bincang tentang masa suci antara dua haid. Masa suci, tempoh yang bersih daripada haid, sekurang-kurang masa suci antara kedatangan haid kali pertama dengan kedatangannya pada kali yang lain ialah 15 hari, 15 malam. Betul lah tu. Kalau sebulan ada 30 hari, maksima haid berapa hari? 15. Maknanya sebaki lagi 15 hari, itu haid. Sekurang-kurangnya masa suci. Dan tidak ada had bagi masa suci lebih daripada itu. Kalau dia suci terus, tak mari haid, boleh berlaku.
Berlaku. Ada juga orang perempuan yang tak mari haid terus. Dua tahun sekali mari haid. Ada. Ada terus tak mari, ada. Banyak. Tapi yang biasanya, normalnya, ginilah keadaan. Nah, kalau tak mari itu, rasa orang pergi hospital. Nah, sebab dia punya banyak kesan dia. Tak mari haid ni banyak kesan. Tak subur. Kemungkinan tak dapat anak. Banyaklah. Kalau seorang perempuan kedatangan haid selama 7 hari dan darah itu berhenti selama 10 hari, kemudian darah itu berbalik semula, 7 hari haid stop, 10 hari mari pula. Sekarang ni macam mana kita nak kira? Nak kira macam mana? 7 campur 10 berapa hari? 17. Kita dah ikrar, dah qarar buat ketetapan bahawa haid tak lebih daripada 15 hari. Kan? Bila masuk hari yang 16, 17, itu dia sudah dikira darah istihadah. Dia kata darah yang sama. Sukar kita nak buat kira-kira kalau macam ni. Macam mana nak bergerak? Maka tutup pintu, kita kata ini darah istihadah dan bukan lagi darah haid. Awak teruskan solat. Dan kerana tidak berlalu di antara dua haid sekurang-kurang masa suci, iaitulah 15 hari, 15 malam. Nah, tapi kalau dia berhenti 2-3 hari, batu mari lagi dalam tempoh itu, tempoh haid, maka itu dikira boleh sambung balik haid. Tapi yang berhenti tadi macam mana? Yang berhenti tadi berhenti. Salat dulu situ. Puasa dulu. Tapi kalau dia datang balik, stop. Cuma timbul isu masalah an-naqa' bainal fatrataini. Waktu bersih dalam tempoh haid, macam mana nak buat? Adakah dia dikira bersih suci? Maka di sini pandangan ulama kita, ahli-ahli muzakarah haji, mengambil kira pandangan mazhab lain yang menerima istiqra, menerima an-naqa tu berhenti haid dalam tempoh 24 jam, maka dikira dibenarkan orang ni boleh melakukan tawaf. 24 jam dia berhenti daripada pukul 8 pagi hari ni, pukul 8 pagi esok tak ada kering, maka dia mandi, dia boleh pergi tawaf. Sudah tawaf malam nanti mari pula haid. Apa? Tawaf itu dikira sah kerana waktu dia buat tadi dia sudah duduk dalam tempoh an-naqa bainal fatrataini. Bersih di antara tempoh-tempoh haid. Agak sukarlah sikit ini. Tapi itulah realiti yang terpaksa kita kena guna pandangan mazhab lain yang menerima kerana ini terpaksa darurat dalam keadaan orang yang nak pergi haji. Tapi kalau kita orang perempuan ni kalau haid, kamu dia tahu dia akan berhenti 2 hari mari pula. Jangan, tunggu. Tapi kalau terus tak mari, kena qada lah dia apa yang dia berhenti tadi. Itu masalah dia. Itu masalah tempoh haid. Ringkas dalam kitab kita ni. Kalau nak baca panjang, kita kena baca dalam kitab fiqh tentang Ahkamun Nisa. Kena carilah buku-buku yang menyebut tentang perkara ini. Saya pun rasa memadailah dia cakap dulu. Kemudian kita berpindah kepada An-Nifas. Apa makna nifas? Masalah beranak, bersalin. Hadis yang ke-39 ini, An Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat, kanatin nufasa'u taq'udu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ba'da nifasiha 40 yawman. Artinya, perempuan yang nifas, yang beranak di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam biasanya berhenti daripada mengerjakan salat selama 40 hari. Selama 40 hari, hadis ini riwayat Abu Daud. Abu Daud kata Syekh kita ni hadisun hasan. Hadis ini jelas menunjuk kepada kita nifas berapa hari? 40 hari. Wa fi lafzin, ada lafaz walam ya'muruhan nabi sallallahu alaihi wasallam biqada'i salatin nifas, dalam satu lafaz yang lain dalam hadis Abu Daud, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memerintahkan perempuan itu mengqada'kan salat yang ditinggalkan ketika dia nifas. Kata alhamdulillah. Kalau tidak dahlah beranak, baby kecil lagi kena qada salat pula. Allahuakbar. Perik macam dia tak nak beranak dah. Nah. Tapi ingat kau boleh cuti 40 hari salat ni, merasa nak beranak pula lepas pada tu dah. Memang pun dia 40 hari je sini. Solat berhenti 40 hari. Yang lain-lain pun boleh 40 hari juga break. Tak apa, alhamdulillah. Mungkin sakit beranak pun 40 hari juga lepas pada tu. Lepas pada tu terlupa balik. Allah Ta'ala, ana bila
bincang tajuk ni, minta maaf lah muslimat eh, dengan izin. Berapa hari berasa tak nak beranak? Eh? Berapa hari berasa tak nak beranak? Waktu beranak tu ya dak. Tengok baby keluar tu, hilang habis eh. Allah Taala pasang dalam jiwa muslimah wanita ini, ibu-ibu ni mudah lupa tajuk tu. Oh, kalau tidak ingat kau sakit beranak, ingat rasa tak dak dah. Kita orang Melayu ni tak teruk sangat. Saya empat orang anak bersalin kau hospital Madinah. Kita tunggu kat bilik luar labor room ni. Hoi, dengar dia punya tempik kat dalam tu, masya-Allah macam nak kiamat bunyi. Atop ila Allah, aku tak mau dah, taubat dah, tak nak dah. Ah, kata berat dia ni. Tahu depan beranak pula apa pasal ni. Masa jenis mulut celupa lagi ni. Taubat dah, tak nak. Maki suami pun ada. Allah dahsyat kau Farah. Maha kaya Tuhan. Isteri saya kak, tengok cuba dengar apa harap ni pak. Memang bertempik sungguh-sungguh. Maki suami aku tak nak lagi, mula punya pasal macam-macam. Eh, maruh suami lepas aku. Allah salah beri. Lepas keluar anak, habis cerita. Alhamdulillah. Kalau tak ada, kalau tidak tak ada manusia lagi saya. Seorang-seorang je anak dah. Saya pergi berjalan ke China, betul-betul ramai orang bawa anjing yang berjalan. Tanya orang kenapa dia boleh beranak seorang, padahal tu anjing anak dia. Nasib baiklah kita ni boleh beranak ramai, tapi tak nak beranak pula. Ha, itu penyakit pula tu. Ha. Jadi menurut para ulama, alhamdulillah, Nabi kita tidak mengarahkan supaya diqadha solat, tapi puasa kena qadha. Sebab puasa ni jarang berlaku. Kecuali terlampau banyak sangat. Setiap Ramadan beranak ya dia. Macam mana? Duk kira di antara beranak dengan mengandung. Tahun ni tak boleh puasa sebab mengandung. Tahun depan beranak pula. Dah 20 tahun duk main menganak dengan mengandung. Apa nak buat? Ketika itu ada ulama memfatwakan bahawa harus wanita tersebut bayar fidyah. Tak payah qadha puasa. 20 tahun dah qadha banyak. 20 kali 30 berapa? Bila nak qadha puasa? Nah, jadi adalah fatwa yang membenarkan sedemikian. Tapi majoriti kata dia kena qadha juga. Pandai-pandailah hijrah balik di akhir hayat dia. Kesian. Alhamdulillah. Ada pandangan. Kalau berlaku kes ni, jumpa saya. Kita bincang lain. Tengok fatwa-fatwa ulama. Menurut huraian ulama, nifas ialah darah yang keluar selepas seorang perempuan itu melahirkan anak. Ha, tanda situ. Nifas ni bila terjadi? Hah? Bila? Dalam fiqh mazhab Syafi'i, selagi tak keluar anak, duduk dekat bilik bersalin, darah keluar banyak sekalipun, tetap kena solat. Bila saya tengok tajuk ni, ana buat sedikit kajian dalam fiqh mazhab lain, mazhab Hambali contohnya, dan ramai ulama-ulama semasa mengatakan, mengeluarkan pandangan bahawa darah yang keluar satu hari sebelum bersalin sudah dikira darah nifas, kerana dia telah mengambil hukum nifas. Yang keluar tu dia panggil talq, darah yang memang untuk nak keluar tu keluar, akan keluar dengan anaknya sekali. Jadi pandangan yang kedua ini mengatakan bagi orang perempuan yang sudah keluar darah, pecah ketuban kata orang tu, maka ketika itu dia boleh meninggalkan solat dan tak perlu qadha. Dalam mazhab Syafi'i, kalau tak boleh solat pun kena qadha. Saya lebih cenderung pada pandangan yang kedua kerana prihatin kepada ibu-ibu yang bersalin ni. Wallahu alam, pilih sendirilah, istafti nafsak. Tengok, saya nak ikut mazhab Syafi'i, ah ikut. Qadha baliklah lepas 40 hari nanti. Qadha balik apa yang kita tinggal. Tapi pandangan yang kedua yang mengatakan apa dia, darah tu sudah dikira darah nifas, ada kewajarannya sebab mengikut dalam kaedah kata hukum yang berdekatan tu kira hukum yang sama. Nak keluar, memang darah pecah pun untuk keluar anak. Jadi kenapa kita tak boleh terima? Itu terpulanglah. Fiqh Syafi'i tetap mengatakan bahawa selagi tak keluar anak, belum nifas. Keluar anak, nifas lah tu. Itu, tapi ihtiyatnya inilah pandangan kita mazhab ni, lebih hati-hati sebab kalau tak boleh solat waktu tu sakit dan keadaannya sangat mendesak, boleh kita qadha balik. Tapi kena ingatlah berapa waktu tak sempat solat ni. 3 waktu, 4 waktu kena qadha balik selepas tamat tempoh nifas nanti. Rasanya ramai orang minat dengan pandangan yang kedua saat ni dah. Lebih ringan sikit. Jadi, itu pun ulama-ulama besar yang fatwa. Kalau tidak saya tak berani mengeluarkan pandangan sedemikian. Cuba tengok dalam YouTube Abu Anas, cari tajuk dia hukum darah. Ada 4 hukum saya bawa, isu hukum fiqh perbandingan mazhab. Di antaranya isu wanita ni nak bersalin, darah yang keluar sebelum keluar anak, dan isu yang kita bincang lepas, hukum
bersentuh laki-laki dengan perempuan yang bukan mahram, batal atau tak batal wuduk dengan pandangan-pandangan ulama masing-masing. Nah. Sekurang-kurang masa keluarnya darah nifas itu ialah satu lahzah. Apa dia satu lahzah? Seketika je. Keluar anak, keluar darah, itu nifas. Sekelip mata. Dan kebiasaannya ialah selama 40 hari. Manakala yang lama sekali ialah 60 hari. Nah, dalam fiqh ulama mengatakan yang ramai ulama mengatakan darah nifas ini 40 hari. Kalau darah itu keluar melebihi daripada 60 hari, maka dia darah istihadah, penyakit. Kesimpulannya, haid dan nifas mewajibkan mandi, tetapi istihadah tidak wajib. Cuma tempoh sikit, saya nak tanda sini. Tempoh yang mengatakan nifas itu 60 hari, kita ambil di mana? Al-Imam At-Tirmizi rahimahullahu ta'ala mengatakan bahawa ijma' ulama dari kalangan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tabi'in dan orang-orang selepas daripada mereka, bahawa orang perempuan nifas meninggalkan solat selama 40 hari kecuali darah tu dah berhenti sebelum 40 hari. Ingat ni, ini satu perhatian. Ada setengah wanita ni, dia kata dia tak cukup 60 hari lagi sebab dia mazhab Syafi'i, terus tak solat 60 hari. Lah, bukan hari, darah. Wadih. Yang diambil kiranya darah, bukan hari. Kalau dia 10 hari bersalin, beranak, darah tak mari dah. Khalas. Mandi, solat. Cuma yang ni maksima. Ada yang mengatakan 40 hari, fiqh Syafi'i mengatakan 60 hari. Jadi kata di Imam Tirmizi, kata sepakat ulama-ulama di kalangan sahabat Nabi dan tabi'in, iaitulah orang perempuan boleh meninggalkan solat kalau ada darah sampai 40 hari. Fa'iza ra'ati dam ba'dal arba'in, kalau dia tengok lagi darah selepas 40 hari, fa'inna aksara ahli ilmi qalu la tada'us solat. Majoriti ulama mengatakan teruskan solat lepas 40 hari. Inilah kaul pandangan kebanyakan ahli fiqh. Kebanyakan ahli fiqh kata di Imam Ibn Rajab. Ibn Rajab kata apa? Wala yasihu fi mazhabi man ja'alu ila syahrin sunnatun illa an ba'dit tabi'in. Tidak ada dalil pandangan yang mengatakan lebih daripada 40 hari itu dari mana-mana sahabat, kecuali daripada sebahagian daripada ulama tabi'in. Mana pandangan yang 60 hari ini lemah. Pandangan yang kuatnya setakat 40 hari saja. Wallahu ta'ala, anda tengok ni. Di antara ulama-ulama yang menetapkan 40 hari ini di kalangan sahabat, Sayyidina Umar, Ali, Ibnu Abbas, Anas, Uthman bin Abil As, Ummu Salamah. Imam fiqahnya Abu Hanifah, Ahmad, Ishaq. Imam Syafi'i kata dengan Imam Malik berpandangan 60 hari. Jadi itu pandangan saya sebut di sini untuk menyatakan bahawa tidak ada dalil yang khusus daripada Nabi dan juga para sahabat fatwa mengatakan nifas itu boleh pergi sampai 60 hari. Tapi kalau kita tengok di negara Arab, pengalamanlah saya tengok orang-orang yang bersalin dekat negeri Arab tak lepas, tak lebih pada 40 hari. 30 hari, 35 hari dah berhenti semelaka dah. Wallah, boleh jadi kat sini sejuk, dia boleh pergi 60 hari. Allah. Tapi 60 hari ni fiqh mazhab Syafi'i. Al-ibratu yang kita nak ambil kira di sini, nak putuskan, iaitulah yang diambil kiranya darah, bukan tempoh. Mana kalau darah berhenti 20 hari, berhenti. Sebab saya dapat soalan, dia kata saya tak solat sampai 60 hari. Kata darah berhenti banyak lah, lama dah berhenti darahnya, tapi dalam fiqh kata 60 hari, 60, kita ambil yang maksima. Dia ingat kita solat ni macam kerja cuti, pejabat juga dah. Pejabat boleh berapa hari? 90 hari? Dah laksanakan 90 hari. Alhamdulillah. InsyaAllah rakyat Malaysia lagi kuat, beranak. Cuti panjang. Dah.
cuti lama, kenapa tak nak beranak pula? Untung dekat rumah. Ada seorang cikgu tu dia beranak bulan berapa? Cuti sekolah bulan berapa? Bulan 11 dah. Dia beranak 3 bulan belum pada tu. Oh, dia kata dia relax. Dia beranak 6 bulan sampai anak naik gigi dia baru pergi sekolah. Alhamdulillah, itu nasib baik dia. Baik, kita bincang tentang satu tajuk lain pula. Tajuk dia mengenai istihadah. Apa nak istihadah? Hadis yang ke-40, An Aisyah radhiyallahu anha, annaha qalat, qalat Fatimah binti Abi Hubaysh. Dia Fatimah binti Abi Hubaysh li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inni la athhar afad'u salah. Qala sallallahu alaihi wasallam, innama zalika irqun wa laysa bil haydati. Rawahu al-Bukhari. Seorang yang bernama Fatimah binti Abi Hubaysh. Fatimah ni anak beranak, adik-beradik dia ni terlibat dengan penyakit ni belaka. Fatimah bin Abi Hubaysh, Hamnah, ada lagi dua tiga. Dia apa ni nama-nama lain penyakit istihadah. Dia telah bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sesungguhnya saya tidak putus-putus turun darah. Darah ni keluar sentiasa. Oleh itu, maaf ya. Oleh itu, bolehkah saya meninggalkan salat? Mendengar pertanyaan itu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebenarnya darah yang demikian hanyalah darah penyakit, berpunca daripada salah satu orak darah yang berpenyakit dan bukan dari darah haid. Nah, mari daripada orak. Haid ni mari daripada rahim. Itu berbeza. Hadis ini dalam Bukhari. Jadi kesimpulan kita di atas tadi tak habis. Jelasnya, apabila seorang perempuan kedatangan haid dan kemudian ia suci daripada haidnya itu, wajiblah ia mandi hadas besar. Dan apabila ia nifas, keluar darah selepas beranak, lalu terhenti darahnya itu. Ha, ingat. Lalu terhenti darah. Tak kira berapa hari. Wajiblah ia mandi hadas besar. Demikian juga apabila ia bersalin, beranak, sekalipun tidak basah, wajiblah ia mandi hadas besar. Mana anggaran, andaian ni. Orang ni boleh bersalin tanpa basah. Kering anak keluar gitu ya. Kalau boleh. Boleh ke tak boleh? Itu kalau orang baca kitab ni zaman dulu, ai, mana boleh bersalin kering. Hari ni ramah tak ramah orang bersalin kering? Ramah ke tak ramah? Ha, baru relevan dengan kitab. Kalau baca zaman dulu macam mana orang boleh bersalin kering. Sekarang ni ramai orang anak dia dikeluarkan melalui tingkap. Tak keluar ikut pintu. Jangan marahlah ibu-ibu yang dah buka tingkap ni, kan? Ramai yang ikut tingkap. Kadang-kadang doktor sendiri pun bersemangat betul dia. Ah, kita buka tingkap. Aduh. Saya kena anak saya yang pertama di Madinah. Terpaksalah. Terpaksa sebab ada kes. Budak ni beranak jadi di Madinah. Kebetulan cuti sekolah, cuti universiti. Saya nak balik kira bersalin di Malaysia lah. Senang orang tua ada nak bertukun, nak apa. Tapi anak yang lahir yang jadi di Madinah ni tak mau balik dia. Tiba-tiba ya pada masalah, bawa ke hospital, doktor mengesahkan bahawa 50-50 anak awak ni, hidup dengan mati sama banyak. Dia kata, apa masalah, saya bawa balik Malaysia boleh? Dia 50-50, dia kata tak boleh, takut bahaya pada mak. Maka terpaksa dibuka tingkat. Baik. Ini cerita pengalaman. Doktor Arab, bila nak bersalin yang kedua, yang ketiga, yang keempat, tak ada masalah. Dia kata, salin, dia ada pintu, kenapa nak buka tingkat? Tapi balik Malaysia, doktor Malaysia tengok terkejut. Macam mana yang pertama boleh ni, kemudian yang kedua boleh ikut jalan biasa? Semua nak buka tingkap. Saya kata tak panu. Selagi dia ada pintu, kenapa kita nak pergi pintu lain? Ini pintu emergency. Pintu yang biasa ada. Memang macam tu. Alhamdulillah, yang kelima boleh. Yang keenam, ijma' doktor mengatakan tingkap. Saya kata lah, pintu ada. Rabbana yusahil. Allah Ta'ala mudahkan urusan. Saya jumpa dengan seorang doktor dan dia juga pakar dalam bidan. Doktor bidan. Mana dia pandai jugalah baca-baca sikit ni. Ruqyah ni, alhamdulillah, dia kata Allah Ta'ala bagi pintu, kenapa kita nak buka tingkap? Subhanallah, boleh keluar jalan biasa. Ha, siapa nak tahu doktor ni, jumpa saya lah di Kota Baru. Alhamdulillah, masih ada ruang doktor tu. Kadang-kadang anak-anak kita yang belajar tip perundangan doktor ni, dia tak tahu, dia ajar macam tu, buka tingkap, mudah, senang. Jadi yang kita bukan nak komen doktor, terima kasih banyaklah Pak Ali doktor kita yang bekerja untuk menyelamatkan ibu-ibu dan anak-anak ni, kan. Cuma yang saya nak sebut di sini, ada tak orang bersalin basah, kering? Jawabnya ada.
apabila anak tu dikeluar melalui tingkap. Baik, timbul soalan, lepas pada keluar anak, keluar tak keluar darah nifas? Ha? Mesti keluar. Macam mana tak keluar? Dia tak jadi masalah. Tak, jangan kata aku tak ada nifas sebab aku tak bersalin. Kan? Anak ni keluar ikut tingkap. Lah, selagi darah tu keluar daripada rahim dia, keluar melalui jalan yang biasa, melalui rahim, keluar daripada pintu yang biasa, maka itu sudah dikira darah, darah nifas. Ha, tak payah dia keliru banyak. Pasal kata dia keliru air. Ini darah nifas ke tidak ni? Sebab budak ni keluar tidak ikut lorong ni. Tak kira lorong mana pun, sebab bila anak dah keluar, darah yang keluar tadi daripada mana? Daripada rahim. Kesan daripada daripada anak tu dah sudah tidak ada lagi dari dalam rahim, tempat kandungan dia. Wallahu a'lam. Baik, kita balik kepada tajuk kita ni, mengenai istihadah. Hadis Aisyah tentang Fatimah binti Abi Hubaysh. Dalam satu hadis yang lain diriwayatkan oleh Abu Daud bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika menerangkan perbezaan di antara darah haid dengan darah istihadah, baginda perintahkan kepada perempuan yang bertanyakan hukum istihadah supaya ia berwuduk dan mengerjakan salat. Jadi orang hukum istihadah lepas pada 15 hari 15 malam, maka orang itu dikira istihadah, dia kena wuduk, dia kena salat, dia kena puasa, dan kalaulah munasabah dia boleh duduk dengan suaminya, tak ada masalah. Atas suami ya. Berdasarkan hadis-hadis yang tersebut dan juga hadis-hadis yang lain, alim ulama menghuraikan bahawa istihadah ialah darah yang keluar bukan pada masa haid dan bukan pada masa nifas, luar musim, atau yang kurang daripada sehari semalam pada masa kedatangan haid. Ini hukum perempuan yang kedatangan darah istihadah ialah perempuan itu suci. Orang yang mari istihadah suci, ia wajib mengerjakan salat dan berpuasa, dan suaminya boleh bersetubuh dengannya, tidak haram. Semasa hendak mengerjakan salat, hendaklah ia membasuh kemaluannya dan mengisinya dengan kapas, kemudian bercawat. Ayat dulu ni sampai kita lah ni, tak payahlah guna hak ni kan. Dia bersihkan dia punya kemaluan, kemudian dia pakai dia punya, orang panggil pempah ke apa, pakal apa pun, yang penting pakal lah tu. Jika ia tidak memerlukan kapas atau ia sedang berpuasa, maka tidaklah dituntutkan berbuat demikian. Bahkan perempuan yang sedang berpuasa hendaklah meninggalkan perbuatan mengisi kemaluannya dengan kapas. Ajaib tak ajaib cerita ni? Ajaib. Sebab apa? Dia takut kapas tu masuk dalam tu, batal puasa. Saya ingat kita dah bincang dulu tajuk puasa di sini. Ada bincang tak? Dalam fiqh Syafi'i ini agak pelik sikit. Batal puasa kalaulah masuk benda-benda dalam rongga. Saya nak cerita pun malu, tapi hukum ni kena cerita. Ini nak cerita tajuk kapas ni. Macam kalau letak kapas kat situ, tiba-tiba kapas tu masuk ke dalam sikit, masuk dalam rongga ke tidak, batal puasa. Kita buang air, air besar, semelit, tahu semelit, keras tak mau keluar. Dia keluar setengah, masuk balik, batal puasa. Banyak dalam kitab-kitab fiqh yang saya rasa agak pelik lah. Karena itulah Syekh Yusuf Qardawi dalam kitab Fiqh Siam, dalam kitab fiqh dia tegur banyak isu ni. Tak pernah sabar, dia kata tak logik lah sampai peringkat begitu sekali. Masuk tangan dalam punggung karena nak bersihkan, itu pun dikira batal, dan banyak lagi lah benda-benda. Jadi ini cerita kapas ni, saya nak cerita kapasnya. Cerita puasa nanti tunggu masa dia. Jadi jawabnya hari ini, alhamdulillah kapas ni tak berlaku lagi. Kita sudah ada alat pek kita yang moden, yang boleh menyelesaikan masalah. Setelah itu hendaklah dia mengambil wudu. Segala yang disebutkan itu hendaklah dilakukan selepas masuk waktu solat. Bila masuk waktu solat, bersihkan alat kemaluan dia ni, kemudian pakai dia punya alat yang boleh jaga daripada kena darah, maka dia solat pada waktu itu. Selepas mengambil wudu, wajib ia segera mengerjakan solat. Jika ia lengahkan, kenalah basuh kemaluannya semula dan masukkan kapas ke dalamnya beserta bercawat. Saya nak baca ni bertakutlah dengar popok sister hak baru-baru ni. Popok liberal moden ni kata apa nak mencawat-cawat ni macam orang hutan.
Budak-budak lain dia kritik pelik-pelik. Tama-tama zaman Facebook ni, Allah Akbar. Orang tak percaya ke Tuhan banyak. Bila orang mahkamah duk larang orang bukan Islam guna kalimah Allah, puak-puak dia ni bawa spanduk pergi ke, bawa poster pergi ke gereja, bagi bunga nak suruh guna kalimah Allah. La ilaha illallah. Semangat sangat membuat apa? Kau nak hidup situ juga. Ini yang kita bimbang hari ni, anak-anak orang Islam tunjuk perangai yang pelik-pelik macam ni. Kalau setakat nak benar-benar lah, tak usah pergi gereja-gereja nak pulaknya. Pergi masjid dok, pergi gereja, pergi semangat. Dengar cerita cawak ni, rasa ketawa pun dia ni. Allah, jadi kita gunalah. Saya tak seguna kapah lah, kita kena kawak. Membasuhkan kemaluannya dan menggunakan pek dia ni, kemudian mengambil wuduk sekali lagi. Tengok. Dalam kitab fiqh kita ni sangat halus. Kecuali kalau lengahnya itu kerana sesuatu yang berhubung dengan salat, seperti menunggu salat berjamaah, maka tidak wajib mengambil wuduk semula. Jadi kita sudah ambil, sudah masuk waktu, kita ambil bersuci bersih, kita pergi masjid, imam lambat solat, tak jadi masalah. Walaupun kita rasa ada sesuatu yang keluar di faraj, itu tidak membatalkan. Dia termasuk dalam perkara darurah. Ia pula wajib memperbaharui alatnya tadi dan bersuci bagi tiap-tiap kali hendak mengerjakan solat. Jadi orang ni, orang istihadah ni, hukumnya seperti orang salis, orang salasil baul, orang yang kencing tak tus. Sama juga isu ni. Cuma ada sedikit perbezaan, iaitulah sekiranya orang ni pakai beg kolostomi. Tahu beg kolostomi? Yang orang kencing tak berhenti tu kan, dia pakai beg kat hospital. Adakah dia kena buang, kena basuh setiap waktu? Jadi alhamdulillah pihak Majlis Fatwa Malaysia telah keluar satu fatwa. Cuba tengok dalam e-fatwa, cari tajuk kolostomi. Dia telah mengeluarkan fatwa bahawa orang ini termasuk di kalangan orang yang darurah, orang yang duduk di bawah kecemasan darurat. Maka bila masuk waktu salat, dia tak perlu lagi nak pergi basuh setiap kali. Cuma kalau ada tempat sambung tu, boleh buang beg yang air kencing tu, buang dulu tu solat. Kalau tak boleh buang, susah, maka bawalah beg dia tu. Tapi janganlah pula macam setengah orang ni bawa beg nampak sangat kat tangan tu. Ambil plastik macam ni, masuk beg-beg yang cantik-cantik yang supermarket bagi tu kan, letak dalam tu, nampaklah standard sikit dah. Ingat mari kedah. Ni dia bawa ni, orang kita pergi dekat pun takut. Allah, pandai-pandai lah kita ni, macam mana kita dah jadi orang macam ni, diuji oleh Allah SWT. Jadi kita rekalah sikit kalau boleh. Alhamdulillah, kolostomi ni satu kes yang kita minta Allah Ta'ala selamatkan kita semua, sahabat-sahabat kita daripada penyakit ini. Agak sukar lah berjalan, terpaksa kena bawa beg air kencingnya dan sebagainya. Ujian Allah Ta'ala. Jadi kalau orang terlibat dengan kolostomi tadi, maka orang ni tak perlu basuh setiap waktu. Bila wuduknya batal, bila dia batal dengan benda lain, dia terkentuk, itu batal. Dengan kes air tadi, sesama masalah. Dia kira orang ni tidak batal lagi. Alhamdulillah, keterangan panjang lebar dalam tajuk ni, tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok dalam kuliah saya. Tajuknya solat, panduan taharah dan solat untuk orang sakit. Ada dalam YouTube, boleh cari dalam Abu Anas Madani ataupun Dar Taibah. Dua channel. Alhamdulillah, saya sudah huraikan panjang perbincangan untuk membantu saudara-saudara kita yang terlibat dengan masalah ini. Alhamdulillah. Baiklah, kita pergi kepada perkara-perkara yang diharamkan bagi perempuan yang haid dan nifas. Kalau orang kena haid dengan nifas, apa masalah dia? Apa masalah yang dia kena buat? Jawab dianya, 6 perkara yang diharamkan ke atas orang yang berjamaah, juga diharamkan saat orang perempuan yang kedatangan haid dan nifas. Maknanya sadar orang-orang ni apa kena? Apa dia orang berjamaah di sini? Ada yang naskah Rumi itu dia apa? 6 perkara diharamkan atas orang yang ada Rumi yang berjamaah. Apa berjamaah? Saya rasa orang yang berjunub. Jamaah apa benda? Baiklah, orang yang berjunub dan orang yang haid dengan nifas. Pasal hukum ni, hukum sama je. Junub, haid dengan nifas. Tulis di bawah jamaah la'allah sawab. Ini bahasa orang ngaji kitab demi dulu. Dia tak kata salah kita ni. Dia kata la'allah sawab
berjunub. Mungkin betul dia, mungkin betul kita. Aduh, yang pasal itulah bahasa orang tua-tua la'alla sabab. Boleh jadi yang benarnya junub. Tapi kalau bahasa budak sekarang ni, tak ada. Ini tak teliti, ini tak selalulah. Itu bahasa tidak beradab namanya. Baik. Yang pertama, mengerjakan solat. Ha, betul tu. Orang haid, nifas, orang junub semua boleh, tak boleh solat, kan? Yang kedua, tawaf. Tawaf di mana? Di Kaabah. Yang ketiga, menyentuh kitab suci Al-Quran. Sentuh Quran tak boleh. Eh? Yang keempat, mengangkat Quran. Sentuh, angkat tak boleh berlaku. Yang ketiga, berhenti duduk dalam masjid, tak boleh. Yang keenam, membaca Al-Quran. Baik, itu kita hitungan dulu. Enam perkara, iaitulah mengerjakan salat, tawaf, sentuh sitak kuci Al-Quran, mengangkatnya, duduk dalam masjid, baca Quran. Berapa tu? Enam. Selain itu haram juga berpuasa. Tulis tujuh. Sebab yang enam sini, yang enam ni, itu di antara junub dengan haid dengan nifas sekali. Ha. Tapi ada tambahan di sini untuk junub, untuk haid dengan nifas, iaitulah berpuasa. Orang yang junub boleh berpuasa ke tak? Kau tak ingat dah? Ha, boleh. Ramai kan? Nampak macam mana dia kata, takkan nak mandi lagi. Kalau mandi terlepas pula sahur. Apa sahur dulu? Tak ada apa-apa. Lepas sahur baru mandi. Kan? Itu berlaku realiti lah. Nah, jadi yang ketujuh ni khas untuk haid dengan nifas. Ia haram juga lalu di masjid jika ditakuti darahnya akan menitis mengotorkan masjid. Ia juga wajib menolak permintaan suaminya untuk bersetubuh dengannya. Ha. Jadi enam yang atas tadi sama, junub, haid dengan nifas. Yang bawah ni tiga lagi ni untuk khas untuk haid saja. Tulis. Yang tiga ni tak boleh puasa, tak boleh lalu di masjid sekiranya takut mengotori masjid, dan tak boleh bersetubuh dengan suami. Ha, ini jelas ada berapa? Sembilan perkara. Larangan yang tersebut ada dijelaskan pada ayat 222 surah Al-Baqarah yang tadi, yang telah disebutkan dan diterangkan maksudnya pada awal bahagian yang keempat ini. Tambah satu lagi, haram juga ia berdusta. Isteri nak marah ke suami, dia berdusta, dia mengatakan dia mari haid dengan tujuan supaya suaminya tidak mendekatinya. Ha, biasalah tak? Orang nak ajak pergi pasar malam, suami ajak pergi tempat dengar ceramah. Balik-balik malam tu, saya tak lagi ceramah, saya haid. Ha, tipu tak tipu? Tipu lah tu. Sebab dia tak ada haid pun, saja tak nak pergi masjid. Lepas tu nak marah suami, tak bagi duduk dekat kat dia. Tipu. Haram juga ia tidak memberitahu kepada suami tentang kedatangan haid apabila berada dalam keadaan haid. Ini kes berlaku, realiti. InsyaAllah jemaah kita ni tak berlaku lah. Biar orang lain. Saya banyak terima soalan. Orang ni memang, dia kata dia ni offshore, balik sekali-sekala. Balik-balik, biasanya hari pertama ni bini tak bagi tahu dia haid ke tidak. Pakal lepas gitu ya. Lepas pada tu baru, bila tengok pelik tu baru, kenapa? Sianlah awak balik jauh. Lah, haram perbuatan tersebut. Karena dia merelakan, dia melakukan perbuatan haram ketika itu. Satu. Yang kedua, penyakit akan kena kepada suami itu. Sebab Allah Taala sebut dalam Quran, fa'tazilun nisaa fil ayat, qul huwa adza, itu penyakit. Darah itu darah penyakit. Nah, jangan main-main. Banyak kes-kes yang berlaku macam ni tidak diberitahu. Tentang ini ada hadis yang diriwayatkan. Tulis hadis yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'ana Rasulullah al-musawwifah wal mu'illah au al-mufassilah. Adalah ada dua hadis macam tu. Artinya Allah mengutuk, Rasulullah mengutuk perempuan yang tidak memberitahu suaminya tentang kedatangan haid, dan perempuan yang berdusta kepada suaminya bahawa kedatangan haidnya padahal dia tidak berada dalam keadaan tersebut. Hadis ini panjang takhrij dia. Al-Uqaili kata ghairu mahfuz.
Al-Busiri kata isnadnya dhaif, sanad dia lemah. Tapi menipu itu memang haram. Lemah kata lemah haram belaka. Timbul soalan muslimah kita ni tanya tentang hukum. Boleh tak boleh orang perempuan dalam keadaan haid baca Quran? Tengok dalam kitab kita ni sebut tak boleh baca Quran. Kalau orang junub, na'am, tak ada siapa khilaf. Sebab orang junub ni dia boleh tamatkan junub dia bila-bila masa, betul tak? Dia nak baca Quran, pergi mandi, selesai masalah. Tapi orang haid boleh mandi? Tak boleh mandi selagi tak tamat tempoh dia. Maka macam mana keadaan dia? Dia hafizah, hafal Quran, ataupun dia ustazah, guru nak mengajar Quran. Kalau dia tak mengajar, bermakna 2 minggu budak sekolah ni tak ngaji Quran sebab ustazah tak boleh ajar. Timbul persoalan di sini. Maka perbahasan ulama mengatakan, jumhur fuqaha, majoriti ulama mengatakan haram perempuan dalam keadaan haid baca Quran kecuali sekadar zikir saja. Zikir macam mana? Bacaan pagi petang. Kan bacaan pagi tu ada dak ayat kursi? Ada amanah rasul? Ada macam kita nak tidur bacaan ayat kursi? Itu walaupun ayat Quran tapi dia kira termasuk dalam kategori zikir. Itu dibenarkan. Ada pandangan yang kedua dalam tajuk ni mengatakan harus bagi orang perempuan. Satu riwayat daripada Imam Ahmad dan ulama-ulama Hambali kemudian daripadanya mengatakan bahawa boleh baca Quran bagi orang perempuan haid sekiranya diperlukan. Tapi kalau kita haid saja-saja, aku ni haid lah, nak solat tak boleh, mari baca Quran pula, tak. Untuk keperluan, macam guru yang terpaksa kena mengajar ataupun murid yang terpaksa nak masuk dewan peperiksaan, tak periksa minggu ni tak ada dah, ustaz dia akan pergi dah, mana dia akan gagal dalam periksa. Maka ketika itu pandangan ulama-ulama yang kemudian ini, salah satu riwayat daripada Imam Ahmad dan lain-lain ulama yang semasa hari ini mengatakan harus baca Quran dalam keadaan tersebut orang perempuan yang memerlukan, guru murid. Sama juga dalam isu orang perempuan tak boleh masuk masjid, berhenti dalam masjid. Ini isu ini pun sama juga. Isu perempuan tak boleh masuk masjid ni sama. Kita mengatakan bahawa ramai ulama-ulama besar yang mengatakan tak boleh orang perempuan haid masuk masjid. Sebagian ulama mengatakan harus sekiranya diperlukan. Contohnya, dia ni ustazah. Dia mengajar kuliah mingguan dia di masjid ni. Jadi kalau waktu dia mari haid, dia terpaksa kena bagi tak AJK masjid, keluarkan meja tak kat tangga. Ustazah duduk kat luar, anak murid duduk kat dalam. Jadi peliklah sikit. Jadi saya pun rasa pandangan yang mengatakan orang perempuan haid yang diperlukan, terdesak, kalau boleh masuk dalam masjid untuk nak buat kuliah, tapi anak-anak murid duduk kat luar lah. Dia boleh dengar tak dengar di luar? Boleh. Boleh dengar kat luar, dengar kat luar. Jadi awak tak ada masalah. Ustazah je masuk seorang dalam dewan. Itu indah darurah. Tapi yang baiknya, ihtiyatnya, seperti pandangan ulama di sini mengatakan tak boleh orang perempuan haid masuk masjid. Perbahasan dia panjang. Kalau kita nak hurai satu-satu, panjang. Cuma timbul soalan tadi, isu kalaulah orang perempuan ni haid, tak ada wuduk contohnya, boleh tak boleh dia sentuh tafsir Quran? Jadi tafsir Quran ni boleh kita sentuh, boleh kita bawa dia. Yang tak boleh bawanya Quran, termasuklah Quran yang ada dalam telefon. Kita bicarakan Quran dalam telefon ni, boleh tak boleh kita pegang? Kalau tak boleh pegang, tinggal telefon tu, bagi orang lain tu kutip, dah tu dia ambil. Itu persoalan yang timbul. Baiklah, tamatkan perbincangan kita di sini. Sebelum masuk kepada sesi soalan, mandi wajib untuk bersuci daripada haid dan nifas. Cara mandi wajibnya samalah seperti mandi janabah yang telah diterangkan pada bahagian yang lalu, hanya niatnya sahaja berlainan. Nah, niat dia mandi hadas besar daripada haid dengan nifas, lapak niatnya saja aku bersuci daripada nawaitu raf'al hadasil haidhi, saja aku angkat hadas haid, saja aku angkat hadas nifas. Seperti yang telah diterangkan dahulu mengenai soal niat, bahawa tempat niat adalah dalam hati. Inilah perkara yang wajib, tentang lafaznya tidak menjadi hal sama ada disebut atau tidak, asalkan maksudnya diterangkan dalam hati lafaz itu. Dalam hati kita niat aku mandi hadas,
haid. Aku mandi hadas, nifas. Aku mandi junub. Sesalah masalah. Naam. Adab sah apa? Adab sah. Semua itu masuk dalam hadas. Adab sah. Boleh. Alhamdulillah. Tamak dah perbincangan kita. InsyaAllah kita akan sambung lagi perbincangan dalam jalsah kita akan datang dalam bab bertayamum. Tayamum ini sangat penting. Kerana kegunaannya sekarang ini bukan kegunaan tak ada air. Tapi kegunaan ketika mana? Ketika darurat. Ketika dalam keadaan terdesak. Barulah kita guna perkara ini. InsyaAllah. Kita akan sambung lagi dalam jalsah kita yang akan datang. Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.